Another time, you get right out of there. Oh, you got enough. Abba, kapalan ni, kapalan ni, kapalan ni, apa kapalan ni? Kapalan ni, hai masih, kapalan ni, dah hilang tu. Hai. Magur risau, kalau magur masih risau. Kain mas, kain mas, kain mas, kain mas, itu kan ada orang. Kain mas. Yeah.